kalau boleh nak pergi ke, nak berlakon di Hollywood bersama Angelina Jolie. I want to have a good life. Jadi orang kaya. Saya nak jadi hamba Allah yang baik, saya nak masuk syurga. Impian kedua saya, saya nak dipanjangkan umur, murah rezeki saya supaya saya dapat tolong orang lain. Menunaikan haji bersama ibu dan anak saya. Saya nak jadi pelakon yang hebat lah, kalau diizinkan Allah SWT. Ada buka satu restoran, kedai makan macam yang ala-ala franchise punya. Ketiga wish saya nak ada sebuah keluarga yang bahagia. Amin. Okay, saya akan nak cepat dapat cucu. Harap saya ni kata sentiasa didoakan dan disayangi. Saya nak rumah tangga saya, kalau saya dah berkahwin nanti, saya nak bahagia hingga ke anak cucu.